Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Ibu dan bapak dimanapun berada, kita coba belajar Iqra 2 halaman pertama. Ada Bu Leni sama Bu Wanti. Yuk silakan Bu, siapa dulu yang pertama? Bu Leni, Pak. Bu Leni dulu. Ya, Bu Leni jadi gurunya, saya jadi muridnya. Silakan mulai. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bata. Bata. Gitu. Bata. Diulang. Bata. Gabungin. Bata. Bata, kemudian bada, bada. Ya, gurunya jangan cepat-cepat. Bada, bada, gitu. Kemudian taro, taro. Kemudian taro, taro. Tawa, tawa. Kemudian tawa, tawa. Terusin. Ya. Tata. Tata. Tada. Tada. Baro. Baro. Bawa. Bawa. Baba. Baba. Bada. Baza. Zal. Baza. Kemudian? Baza. Taro. Taro. Taza. Taza. Kemudian? Basa. Basa. Kemudian? Taza. Taza. Kemudian? Sasa. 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 Kemudian? Zasa. Ja, zal, za, zai, za, zasa. Zasa. Kemudian? Kemudian? Ba'a. Ba'a, kemudian? Ba'ata. Ba'ata, kemudian? Ta'a. Ta'a, kemudian? Ta'ata. Ta'ata, kemudian? Saba. Saba, kemudian? Saro. Saro, kemudian? Baro. Baro, kemudian? Tawa. Tawa, kemudian? Toha. Toha, kemudian? Jaka. Jaka, kemudian? Kaya. Kaya, kemudian? Jasa. Jasa. Yuk, Bu Wanti sekarang. Bata. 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 Bata, gitu ya. Bisa gabung. Bata. Ulangi. Bata. Bata. Bada, bada yang ini. Bada. Ini tadi bata, ini bada. Bada. Katanya kemudian suruh ulang tadi Pak Ustadz. Oh, ulang. Tadi kedengarannya bada, bata. Ya ulang, ayo ulang dari awal, dari awal. Dari awal. Bata. Bata. Ya. Ada bosnya. Bata. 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 Bata, kemudian? Bada. Bada, kemudian? Bada. Bada, kemudian? Taro. Taro, kemudian? Taro. Taro, kemudian? Tawa. Tawa, kemudian? Tawa. Tawa, kemudian? Tata. Tata. Tada. Tada, kemudian? Baro. Baro. Tawa. Taro. Mana sekarang? Bawa. Bawa, kemudian? Baba. Baba, kemudian? Baza. Baza, kemudian? Taro. Taro. Taza. Taza, kemudian?
Basa. Basa, kemudian? Taza. Taza, kemudian? Sasa. Sasa, kemudian? Jasa. Jasa, kemudian? Ba-a. Ba-a. Ba-a-ta. Ba-a-ta. Ta-a. Ta-a. Ta-a-ta. Ta-a-ta. Saba. Saba. Saro. Saro. Baro. Baro. Tawa. Tawa. Toha. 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 Jaka. Jaka. Kaya. Kaya. Jasa. Jasa. Bagus. Halaman berikutnya, Bu Leni. Saat Bu Anti baca, Bu Leni mic-nya ditutup ya. Itu saat gantian ditutup. Biar nggak berisik kedengarannya ya. Nah, yuk, sekarang Bu Leni. Bu Leni. Iya, Pak. Silahkan. Nah. Nah. Sama dengan nah. Ini? Naba. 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 Kemudian yang Naba. Ini. Mm-mm. Nana. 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 Kemudian? Natana. Natana. Kemudian? Nababa. Nababa. Kemudian? Banana. Banana. Kemudian? Nabata. Nabata. Kemudian? Tutupan. Banata. Banata. Kemudian? Tabana. Tabana. Kemudian? Nataba. Nataba. Kemudian? Robana. Robana. Kemudian? Banaro. Banaro. Kemudian? Bazana. Bazana. Kemudian? Nabaza. Nabaza. Kemudian? Badaro. Badaro. Kemudian? Nazaro. Nazaro. Kemudian? Zanaba. Zanaba. Kemudian? Wanaza. Wanaza. Kemudian? Zaroha. Zaroha. Kemudian? Naza'a. Naza'a. Kemudian? Naba'a. Naba'a. Kemudian? Naba'a. Naba'a. Kemudian? Sabata. Sabata. Kemudian? Tasaba. Tasaba. Kemudian? Wana'a. Wana'a. Kemudian? Nawafa. Nawafa. Kemudian? Badana. Badana. Kemudian? Danata. Danata. Kemudian? Wanana. Wanana. Kemudian? Nawana. Nawana. Bagus. Halaman berikutnya. Ini Bu Wanti. Halaman 5, Bu Wanti, silakan. Dari Taiwan. Silakan. Ya. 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 Kemudian. Yata. Yata. Kemudian. Yata. Yata. Robata. Robaya. Robaya, ya Allah Pak Ustaz. Iya. Robaya. Robaya. Kemudian? Ya baro. Ya baro. Kemudian? Ronaya. Tunggu. Ronaya. Kemudian? Yanaro. Yanaro. Bayana. Bayana. Kemudian? Nabaya. Nabaya. Kemudian? Yadana. Yabana. Mana Yabana? Dana, Pak Ustaz dengernya. Yadana. Yadana. Ini? Yadana. Yadana. Ini? Danaya. Danaya. Kemudian ini? Dahaba.
Zahaba, kemudian? Nazala. Nazala, kemudian? Nadaro. Nadaro, kemudian? Yadaya. Yadaya, kemudian? Azago. Azago, coba tunggu. Azago, kemudian? Bataro. Bataro, kemudian? Zayana. Zayana, kemudian? Zanaya. Zanaya, kemudian? Asasa. Asasa, kemudian? Sanaya. Sanaa, kemudian? Ya Aba. Ya Aba, kemudian? Ayata. Ayata, kemudian? Rozako. Rozako, kemudian? Nazoro. Nazoro, kemudian? Ataya. Ataya, kemudian? Wanada. Wanada, kemudian? Yayaya. Yayaya, kemudian? Nama. Nama. Nama, kemudian? Saya. Saya, kemudian? Yana. Yana. Bu Leni sekarang. Ya, ya, ya. Ya, ya. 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 Sama dengan ya. Ya, ya tak, ya tak. Ya tak. Ya tak. Robaya. Robaya. Ya baro. Ya baro. Ronaya. Ronaya, kemudian? Ya naro. Ya naro, kemudian? Bayana. Bayana, kemudian? Nabaya. Nabaya, kemudian? Yadana. Yadana, kemudian? Danaya. Danaya, kemudian? Zahaba. Zahaba, kemudian? Nazala. Nazala. Nazar, Nazala, kemudian? Nazala. Nadaro. Nadaro, kemudian? Yadaya. Yadaya, kemudian? Azago. Azago, kemudian? Bataro. Bataro, kemudian? Zayana. Zayana, kemudian? Zanaya. Mana ini? Zayana. Zayana. Ini Zanaya, kebalikan ya. Ini Zayana, coba. Zayana. Kemudian? Zanaya. Zanaya. Kemudian? Asasa. Asasa, kemudian? Saba'a. Sana'a, titiknya di atas. Sana'a, kemudian? Sana'a. Ya Aba. Ya Aba, kemudian? Ayata. Ayata, kemudian? Rozako. Rozako, kemudian? Tozoro. Terbalik. Nazoro. Nazoro, kemudian? Ataya. Ataya, kemudian? Wanada. Wanada, yang bawah? Yayaya. Yayaya. Nama. Nama. Saya. Saya. Yana. Yana, alhamdulillah. Hajaro. Baca. Ha. Hajaro. Hajaro. Ya. Baca. Jaba. Hoda. Kok ada haja haknya? Jangan baja. Baja. Baca. Jaba. Kok ada haknya? Mbak ini tolong. Di sini ada tamu dulu sebentar. Ya. Baca. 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 Ya, baca. Dakanya itu untuk apa? Biar tidak ada hanya ya. Jadi baca. Baca. Ya. Jaba. Bagus. Hoda. Ha. Coba berarti ya. Ha. Ha. Hoda. Hoda. Lagi. Hoda. Hoda. Ya. Nada. Bagus, nada.
Saja. Saja. Hawa. Hadada. Ha. Hawa. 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 Bagus. Hoza. Ya, zai. Hoza. Hoza. Ya. Yata. Yata. Naja. Naja. Haya. Haya. Jasa. Jasa. Yasha. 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 Jangan yasha. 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 Lagi. Sha. Masa. Masa. Roso. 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 Ya. Yazo. Yado. Yabo. Hoto. Hoto. Zona. Zona. Da. A. Da. A. Goza. Goza. Nafa. Nafa. Yako. Yako. Jaka. Jaka. Hola. Hola. Yaya. Yaya. Hada. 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 Iya. Yatama. Yatama. Najaha. Najaha. Latihan hanya dilembutin dikit ya. Najaha gitu ya. Najaha. Iya, bagus. Masih ada Jaya. Haknya. Najaha. Masih ada haknya. Najaha. Kak ini di sini masih ada Umi jadi ada dari gitu. Berisik di sini. Tolong ya Kak ini. Saya dengerin di depan di sini ada. Itu ya. Jangan ada haknya. Jangan najaha. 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 Ya, langsung direm najaha gitu. Najaha. Ya. Nah, bagus. Jaya. Jaya. Sampai mana tadi? Halaman berikutnya. Jaro. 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 Hajaro. Hajaro. Ja. Yang bawah. Baja. Coba. Baja. Iya. Jaba. Jaba. Khoda. Khoda. Bada. Hah? Titiknya di mana? Titiknya di atas apa di bawah? Bentar, bentar, Em. Nggak konsen ini saya. Ada azan dulu, bentar. Ya. Nada. Nada. Saja. Saja. Hawa. Hawa. Ini iklan ya Allah. Ayo. Bentar iklan. Kok ada iklan? Gak ada. Khoza. Khoza. Lagi. Khoza. Ya, zainya kurang rapu ya. Zai. Khoza. Zai. Dilatih ya. Zai. Khoza. Gitu ya. Terus. Yata. Yata. Naja. Naja. Haya. Ha, lembutin. Haya. Haya. Iya. Jasa. Jasa. Yasha. Yasha. Masa. Masa. Rosho. Rosho. Coba. Oh iya, sederhana ya. Rosho. Iya. Yabo. Yabo. Khoto. Khoto. Zona. Zona. Da-a. Da-a. Go-za. Gha. Gha. Rapuh ini. Gha. Gha. Gha-za. Gha. Go-za. Ya, nanti dilatih. Gha. Gha gitu ya. Jangan go.
Go, kalau go itu guru. Go, go, ga. Tengah-tengahnya g, ya. Jadi go, go. Kalau kita bilang guru pakai g, nah itu tengah-tengahnya pecah sedikit di dalam. Go, guru, gitu ya, seperti itu. Guru, nah, go, ga. Iya, dilatih ya. Go, za. Nafa. Nafa. Yako. Yako. Jaka. Jaka. Hola. Hola. Yaya. Yaya. Hada. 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 Coba lagi. Hada. Iya, bagus. Yatama. Yatama. Khojaha. Najaha. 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 Jaya. Jaya. Iya. Yuk, Bu Wanti lagi, nanti Bu Leni. Bu Wanti dulu. Sada. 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 Syaro. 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 Soda. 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 Doro. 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 Sana. Sana. Basa. Basa. Syata. Syata. Yasa. Yasa. Saro. Saro. Soha. Soha. Lembutin ya. Iya, soha. Soha. Iya. Nama. Nama. Aza. Aza. Saya. Saya. Sola. Sola. Gofa. Gowa. Iya. Gowa. Shako. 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 Langsung digabung. Coba. Nazo. Nazo. Dofa. Dofa. Toha. Toha. Naza. Naza. Koka. Khosa. Naza. Soda. Jama. Sha'a. Yaya. Yado. Bagus. Yuk, kali ini sekarang. Kak Siti, Bu ini makasih ya. Balin. Oh, Balin ini mana? Mic-nya ketutup, ya. Balin. Udah. Yuk, silakan. Sada. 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 Syahro. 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 Soda. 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 Doro. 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 Sana. Sana. Basa. Basa. Syata. Syata. Yasa. Ya, yasa. Sin kecil ya. Yasa. Kemudian? Yasa. Yasa, yasa. Saro. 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 Soha. Soha. Kemudian? Nama. Nama. Ada. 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 Kemudian? Saya. Saya. Sola. Sola. Kemudian? Ini apa? Goa. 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 Kemudian? Sako. Sako. Kemudian? Nazo. Nazo. Dofa.
Dofa. Toha. Toha. Kemudian? Naza. Naza. Kemudian? Koka. Koka. Hosha. Hosha. Naza. Naza. Soda. Soda. Jama. Jama. Sha'a. Sha'a. Kemudian? Yaya. Yaya. Yado. Yado. Bagus. Berikutnya ini. Boleh ini dulu. Nanti Bu Wanti ya. Ada. Dulu. Yuk mulai. Ada. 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 Putus dulu. Jeda dulu. Oh, iya, iya. Ada. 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 Gabungin. Ada. Ada. Kemudian. Ba'a. Ba'a. Gabungin. Ba'a. Ba'a. Kemudian. Pisahin. Ba'ada. Ba'ada. Gabungin. Ba'ada. Ba'ada. Pisahin. Ro'ata. Ro'ata. Gabungin. Ta'aro. Ta'aro. Kemudian. Ataro. Ataro. Kemudian. Rota'a. Rota'a. Kemudian. A-ba-so. A-ba-so. Gabungin. So'aba. So'aba. Kemudian. Ya-go-do. Usahin. Usahin dulu. Ya-go-do. Ya-go-do. Kemudian gabung. Go-ya-do. Go-ya-do. Kemudian. Ya, kemudian. Ha. Yang ini. Boleh ini. Ha. Ya, Pak. Da. Ya. Hadaro. Hadaro. Kemudian. Jamala. Mana Jamala? Ja'ala. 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 Kemudian. Satoka. Syapoka. Kemudian. Nabako. Nabago. Nabago. Kemudian. Goyaza. Goyaza. Kemudian. Sagofa. Sagofa. Kemudian. Atako. Atako. Kemudian. Mada'a. Nih. Bukan manu'e ya. Mana'a. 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 Bukan manu'e. Awas. Mana. Bukan mana'a lagi. Mana'a. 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 Kemudian. Kemudian. Sakola. Sakola. Kemudian. Nazoma. Nazoma. Kemudian. Rohako. Rohako. Kemudian. Wasa'a. Wasa'a. Kemudian. Azala. Azala. Kemudian. Na'asa. Na'asa. Jangan na'asa. Awas, hati-hati. Jangan ada hak. Na'asa. Di rem. Na'asa. Bagus. Na'asa. Kemudian. Gowado. Gowado. Kemudian. Yagodo. Yagodo. Tutup mic-nya ya. Bu Andi, buka mic-nya. Ada. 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 Ba'a. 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 Ba'ada. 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 Ro'ata. Ro'ata. Gabung. Ta'aro. Ta'aro. Gabungannya memang bukan. Ini menjebak. Jebakan. Benar. Ro'ata. Gabungannya bukan ro'ata. Tapi ta'aro digabungnya. Dibagi. Dibalik. Kemudian yang ini. Ataro. Ataro. Kemudian. Ro'ta'a. Ro'ta'a. Kemudian.
go ba so. Bukan, enggak ada titiknya. A ba so. A ba so. Kemudian soa ba. Soa ba. Kemudian ya go do. Ya go do. Kemudian go ya do. Go ya do. Kemudian hazaro. Hazaro. Kemudian ja'ala. Ja'ala. Kemudian satoka. Satoka. Kemudian nabago. Nabago. Kemudian goyaza. Goyaza. Kemudian sagofa. Sagofa. Kemudian atako. Atako. Kemudian mana'a. Mana'a. Kemudian sakola. Sakola. Kemudian nazoma. Nazoma. Kemudian rohako. Rohako. Kemudian wasa'a. Wasa'a. Kemudian azala. Azala. Kemudian na'asa. Na'asa. Kemudian gowado. Gowado. Kemudian yagodo. Yagodo. Bagus. Go-a-a. Go-a-a. A ingat. Go-a-a. Go-a-a. Ulang. Go-a-a. Go-a-a. Khotoba. Khotoba. Kemudian? Hadama. Jangan di... Hadama. Ya Allah. Hadama. Hadama lupa. Ya, yang itu. Ini kemudian? Rohoko. Rohoko. Kemudian azoma. Azoma. Kemudian sorofa. Sorofa. Kemudian anako. Anako. Kemudian yasa'a. Yasa'a. Kemudian wajada. Wajada. Kemudian shagola. Shagola. Kemudian gosako. Gosako. Kemudian dohaka. Dohaka. Kemudian tolaba. Tolaba. Kemudian akhoda. Akhoda. Kemudian wadoa. Wadoa. Betul. Kemudian zojaro. Zojaro. Diulang. Zojaro. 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 Kemudian abasa. Abasa. Kemudian batako. Batako. Kemudian fataha. Fataha. Kemudian dazoa. Dazoa. Kemudian soada. Soada. Kemudian soana. Soana. Kemudian sabaro. Sabaro. Kemudian godoba. Godoba. Kemudian gozaro. Hah? Gozaro. Zaid. Terlalu rapuh. Gozaro. Kemudian hasana. Hasana. Kemudian nasyoto. Nasyoto. Mana nasyoto? Nasyoto. Nasyoto. Kemudian roja'a. Roja'a. Yuk, Bu Leni. Go-a-a. Go-a-a. Kemudian? Khotoba. Khotoba. Kemudian? Hadama. Hadama. Kemudian? Rohoko. Rohoko. Kemudian? Taruh sini. Atoma. Azoma. Atoma. Mana Atoma? Azoma. Oh, iya, salah. Iya. Azoma. Azoma. Kemudian sorofa. Sorofa. Kemudian anako. Anako. Kemudian yasa'a. Yasa'a. Kemudian wajada. Wajada. Kemudian shagola. Shagola. Kemudian gosako. Gosako. Kemudian dohaka.
Dohaka. Kemudian? Tolaba. Tolaba. Kemudian? Ahoda. Ahoda. Kemudian? Wado'a. Wado'a. Kemudian? Zojaro. Zojaro. Kemudian? Abasa. Abasa. Kemudian? Batako. Batako. Kemudian? Fataha. Fataha. Eha. Fataha. Kemudian? Zazo'a. Zazo'a. Kemudian? So'ada. To'ada. Kemudian? To'ana. To'ana. Kemudian? Sabaro. Sabaro. Kemudian? Godoba. Godoba. Kemudian? Gozaro. Gozaro. Kemudian? Hasana. Hasana. Kemudian? Nashato. Nashato. Kemudian? Roja'a. Roja'a. Bendi. Deja. Nafako. Nafako. Gabung. Nafako. Nafako. Fakoma. Fakoma. Gabung. Fakoma. Fakoma. Kofala. Ya Allah. Kofala. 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 Farogo. Farogo. Nafala. Nafala. Kobaha. Kobaha. Eha. Kobaha. Kemudian? Wako'a. Wako'a. Kemudian? Fasoha. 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 Kemudian? Jaroma. Jaroma. Wazaka. Wazaka. Kemudian? Tadaro. Tadaro. Hazaro. Hayaro. Hayaro. Kemudian? Yakhodo. Yakhodo. Kemudian? Syaro'a. Syaro'a. Kemudian? Nazofa. Nazofa. Kemudian? Yadaka. Yadaka. Kemudian? Dogoto. Dogoto. Kemudian? Sakola. Sakola. Kemudian? Sago'a. Mana, mana? Syafa'a. Syafa'a. Kemudian? Azoma. Azoma. Kemudian? Yasaro. Yasaro. Kemudian? Tobako. Tobako. Kemudian? Nafaro. Nafaro. Kemudian? Akoma. Akoma. Kemudian? Faroda. Faroda. Kemudian? Farosha. Farosha. Kemudian? Ba'aya. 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 Bagus. Yo, Lenny. Lenny dari Bangka. Eh, siapa nah. Suamimu? Suamimu Pak Abu Bakar ya? Eh, lupa. Pak Baharudin. Iya, Pak. Siapa Abu namanya? Bakar, Pak. Abu Bakar. Yang Pak Baharudin yang dari Malaysia. Yang suaminya siapa tuh? Bu Nisa. Eh, Bu siapa yang dari Malaysia kemarin? Iya, ketukar-tukar ya. Ini Pak Abu Bakar. Pak Abu Bakar udah SMS sama aku. Pak Adi, titip istri belajar. Iya, seperti itu. Wanti yang belum tuh. Suaminya belum. SMS aja. Iya, kemarin udah tak bilangi. Katanya malu. Kenapa harus malu? Cuman bilang doang, titip gitu. Biar berkah SMS dunia. SMS kan gak kedengeran suaranya, Mbak Wanti. Ah, benar, benar. Yang SMS-in Wanti aja bisa, ya. Gak boleh, ya. Pak Ustaz. Ya, ya bisa. Nah, misalnya, tapi gak boleh ada suaminya. Ya, boleh nih yang ini. Nafako. Nafako. Gabung. Nafako. Nafako. Fakoma. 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 Kofala. Kofala. Baru bisa. Kofala. Kofala.
Farogo. Farogo. Nafala. Nafala. Qobaha. Qobaha. Waqo'a. Waqo'a. Fasoha. Fasoha. Jaroma. Jaroma. Wazaka. Waza. Wa. Waza. Ka. Ka. Yang ulang, yang itunya juga telat. Saya ngikutin gurunya. Waza. Kanya nggak turun. Wazaka. Wazaka. Ini sangat bagus ya untuk artikulasi. Nazaro. Nazaro. Kemudian. Duh, internetnya hilang lagi. Nazaro. Duh. Hilang macet. Yang ini coba baca lagi. Yang ini. Yang ini baca. Tazaro. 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 Yang ini. Fasoha. Mana Fasoha? Udah Fasoha mah belum. Oh iya, Fasohanya lagi. Pak, oh iya. Fasoha udah pulang ke Sukabumi Fasohanya. Fasole. Iya, iya. Yang bawa, yang bawa Hayaro. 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 Ya khodo. Ya khodo. Nih anakku ada. Syaro'a. Syaro'a. Kemudian Nazofa. Nazofa. Kemudian Yadaka. Yadaka. Kemudian Sogodo. Sogoto. Do, do, do. Sogoto. Do. Sogoto. Yang benar. Aduh, aduh. Oh, ya. Aduh. Do, do dulu. Lagi sama Pak Mupakar nih. Sogoto. Sogoto. Di sog. Do. Do. Goto. Got. Yes. Do. Do. Goto. Ya. Do. Goto. Tenang kalau. Kalau nggak tenang malah susah. Dogoto. Kemudian? Sakola. Sakola. Syafa'a. Syafa'a. Kemudian? Azoma. Nih. Azoma. Kemudian? Yasaro. Jin kecil. Yasaro. Yasaro. Kemudian? Tobako. Tobako. Kemudian Nafaro. Nafaro. Kemudian Akoma. Akoma. Kemudian Faroda. Faroda. Kemudian Farosha. Farosha. Kemudian Baaya. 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 Bu Anti udah ya? Sudah Pak Ustaz. Halaman berikutnya, halaman berikutnya ya. Sampai 15 targetnya ya. Jangan banyak-banyak nanti pusing. Nanti kalau Bu Anti baca nanti tinggal SMS-an aja. Baca surat apa? Surat cinta dari mana? Dari Maryam, surat Yusuf. Bu Anti. Belum tahu Pak Ustaz. Oh, iya, ntar deh. Yuk, halaman 11. Sekarang 11. Bu Anti dulu. Sa-a-la. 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 Ini mana udah gabung. Sa'ala. Nasoha. Nasoha. Baya'a. Baya'a. Diulang. Baya'a. Jangan pisah. Baya'a. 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 Kemudian? Yakona. Yakona. Kemudian? Atoda. Apa-apa? Atoda. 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 Antoda. Kemudian? Baroza. Baroza. Kemudian? Wakoba. Wakoba. Kemudian? Sorofa. Sorofa. Kemudian? Horoja. Horoja. Kemudian? Safako. Safako. Kemudian? Zahaba. Zahaba. Kemudian? Ja'ala. Ja'ala. Kemudian? Gosako. Gosako. Kemudian Fataka. Fataka. Kemudian Wadoa. Wadoa. Kemudian Nafasa. Nafasa. Kemudian Baasa. Baasa. Kemudian Khotama. Khotama. Kemudian
Nafala. Nafala, kemudian? Hasyaro. Hasyaro, tapi jangan ada tasydidnya, jangan hasyaro, datar. Hasyaro. Hasyaro. Iya, kemudian? Sotoya. Sotoya. Aha, syashin, syatoya. Satoya. Syatoya. Kemudian? Jaza'a. Jaza'a, kemudian? Fakoda. Fakoda, keras. Fakoda. Fakoda, kemudian? Nazoma. Nazoma, kemudian? Gofaka. Gofaka, kemudian? Songaba. Songaba, kemudian? Wasako. Wasako, kemudian? Hayasa. Hayasa, bagus. Boleh nih sekarang. Sa'ala. Sa'ala. Nasoha. Nasoha. Baya'a. Baya'a. Yakona. Yakona. Atoda. Atoda. Baroza. Baroza. Wakoba. Wakoba. Sorok. Sorofa. Sorofa. Horoja. Horoja. Safako. Safako. Zahaba. Zahaba. Ja'ala. Ja'ala, kemudian? Gosako. Gosako. Fataka. Fataka. Wado'a. Wado'a. Nafasa. Nafasa. Ba'asa. Ba'asa. Khotama. Khotama. Syafala. Syafala. Hasyaro. Hasyaro. Syatoya. Syatoya. Jaza'a. Jaza'a. Fakoda. Fakoda. Nazoma. Nazoma. Gofaka. Gofaka. So'aba. So'aba. Wasako. Wa, ulang. Wasako. Wasako. Hayasa. Hayasa, bagus. Bu Anti, berikutnya. Targetnya sampai 15 dulu ya. Insyaallah, mudah-mudahan Allah berikan kemudahan, berikan kelancaran sehingga bunyinya jadi, makhrajnya jadi bagus. Ya 'allamal ghuyub fala yafutuhu syai'in min ilmihi wala ya'uduhu. Rabbi zidni 'ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yuk, Bu Wanti. Halaman 12. Bu Anti. Kataba. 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 Sakata. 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 Iya. Ini sama ya, sakata. Walaupun iya, walaupun ini bedanya bentuknya sama. Kafnya bisa begini, tapi tetap ini kaf. Sakata, sakata. Kemudian. Kataba. Kataba. Akala. Akala. Hakama. Hakama. Taroka. Taroka. Kafaro. Kafaro. Nakodo. Nakodo. Nakaha. Nakaha. Fataya. Fataya. Kafaro. Kafaro kan udah. Yang bawah. Kadara. Kadaro. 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 Hafazo. Hafazo. Zaka'a.
Zaka'a. Khotoya. Khotoya pendek. Khotoya. Khotoya. Kemudian? Kata'a. Kata'a. Doroba. Doroba. Saba'a. Titiknya di atas. Sana'a. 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 Kemudian? Ma'aka. Ma'aka. Kemudian? Kasofa. Kasyafa. Kasofa. Kasyafa. Kasyafa. Ya Allah ya Rabbi. Iya. Kemudian? Gosako. Gosako. Wayaro. Wayaro. Pasokla. Pasola. Pasoka. Pasola. Pasola. Kemudian? Kazoma. Kazoma. Khodaka. Khodaka. Hakada. Hakada. Yadaka. Yadaka. Baik, berikutnya Bu Leni. Kata ba. Kata ba. Kata ba. Kata ba. Kata ba. Sakata. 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 Kadaba. Kadaba. Akala. Akala. Hakama. Hakama. Taroka. Taroka. Kafaro. Kafaro. Nakodo. Nakodo. Nakaha. Nakaha. Fataya. Fataya. Kadaro. Kadaro. Hafado. Hafazo. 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 Aha. Zaka'a. Zaka'a. Khotoya. Khotoya. Kata'a. Kata'a. Doroba. Doroba. Saba'a. Mana Saba'a? Sama di Wati. Di sana. Wati salah jadi sama nih. Ayo, sana. Apa ini? Sana'a. Sana'a. Kemudian. Ma'aka. Ma'aka. Kemudian? Kasyafa. Kasyafa. Gosako. Gosako. Wayaro. Wayaro. Fasola. Fasola. Kazoma. Kazoma. Hodaka. Hodaka. Hakada. Hakada. Yadaka. Yadaka. Mbak Leni, sadar gak kalau suara Bu Leni kembali ke asal? Sadar, gak sadar sih Pak. Sadar, gak sadar. Sekarang suaranya bagus lagi. Kalau kemarin kan gitu jadi apa ya, gak jelas gitu artikulasi. Sekarang udah jelas lagi itu. Ikutin Alhamdulillah. Nah gitu. Seperti semula saya kenal suaranya kan gini lantang. Tiba-tiba kok suaranya mendem. Sama Bu Wanti ya kapan-kapan itu tuh. Biar tribal tuh. Ya apain tuh dia bibirnya tuh. Ya. Berikutnya. Bu Leni dulu. Bu Leni nanti terusin Bu Wanti. Ya yang ini. Inilah Lana'a. Lana'a. A. A. La. La. La sama sini. Dengan la. Nah sini aja langsung. Bawang. La. Bani. La ba da. La ba da. La ba da. La ba da. La terus. A. La a. La a. La a. La a. La a. La a. Jangan la ya. La la. Ya la la. Bisa dulu. Oh iya iya Pak. Ja la la. Ja la la. Jalala. Jalala. La ajala. La ajala. La sa'ala. La sa'ala.
Kemudian? La do la la. La do la la. La na ba a. La na ba a. Wa ma la a. Wa ma la a. La a ka la. La a ka la. Fa ba la go. Fa ba la go. La sha la ka. La sha la ka. Wa khoto a. Wa khoto a. Wa khola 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 a. Kemudian? Sa'ala a. Sa'ala ka. Sa'ala ka. La a. La. La la ama. La la ama. La la ama. Kemudian? Wahalala. Wahalala, wahalala. Yang gak ditutup mic terpaksa saya keluarkan dari sini ya. Nah, ada beberapa yang gak nutup mic, gak disiplin, saya keluarkan. Nanti silakan kapan-kapan masuk lagi. Tidak boleh mengganggu ya intinya. Kalau mengganggu, zolim. Zolim tempatnya hanya neraka. Ingat, ini udah dibeli orang waktunya ya. Kalian mendengar, silahkan. Kalian mengikuti, silahkan. Ya. Yuk, Bu Wanti sekarang. La bada. La bada. La bada. La bada. La a. La a. La a. La a. La a. La a. Ja la la. Ja la la. Ja la la. Ja la la. La a ja la. La aja la. La sa la a, la la. Ulang, ulang, ulang. La sa. La sa. La sa la, sa. La, sa la a. Eh, ya Allah, Pak Ustaz. La sa la la. La sa. Ah, ya Allah, la sa a la. Ya, la sa a la. Ini kalau lam gak mungkin gabung. Yang gini berarti alif ya. La sa a la. Tolong tutup mic-nya kali ini ya. Tolong tertib karena kalian adalah keluarga kami ya. Bu Win ditutup mic-nya ya Bu Win ya. La sa'ala. Kemudian la do'ala. Ah ini enggak mungkin alif pasti lam. La do'ala. La do'ala. La do'ala. La na'ala. Enak. La na'ala. Konsentrasinya terbagi. Iya, ini a. Kalau lam la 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 naba'a. La naba'a. Kemudian? Wa mala'a. Wa mala'a. Kemudian? La akala. La akala. Kemudian? Fa ba'ago. Nggak mungkin alif ini. Lam. Nggak mungkin alif. Lam ya Pak ya. Fa ba'lago. Fa ba'lago. Kemudian? La salaka. La salaka. Kemudian? Wa khoto'a. Wa khoto'a. Kemudian? Wa jala'a. Titiknya di atas. Eh ya Allah. Fakolala. Fakolala. Ya Allah. Ustaz. Wa khola'a. Wa khola'a. Kemudian? Salalaka ya Pak. Sa'alaka. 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 Kemudian? La ama. La la. Ya Allah, la alama. Bukan, bukan a ini la. La ya Pak ya. La la ama. La la ama. La la ama. Kemudian? Wahalala. Wahalala. Terima kasih sebelum saya tutup. Ini kayaknya Bu Hanti terakhirnya grogi di sini. Sambil makan Pak Ustaz ngasih kakek makan. Oh, pantesan. Ini ya, sebelum saya tutup nih buat latihan kalian, itu ada Bu Win juga semua ya, alhamdulillah. Ini hampir 2 jam kurang 10 menit. Nih ya. Di halaman 13 ini ada lam. Tuh ya. Perhatikan tutup mic semuanya. Lam, la, lana, a itu a. Ini yang di ujung gini pasti alif. Ya, enggak mungkin lam. Karena kalau lam pasti ada ekor ke bawah. Kemudian yang ini lam, nggak mungkin alif ya. Jadi la na a. Ah,
lam, la, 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 tuh ya. Kenapa? La, bila di muka, di tengah, bukan alif tapi lam. La bada, la bada, la a, la a, la a, tuh ini. Jalala, ja, la, la, jalala, la. Ini nggak mungkin alif, pasti lam, karena ada ekor ke bawah. La ajala, la a, ini lam, la ajala. La sa'ala, ini alif, nggak mungkin lam, karena kalau lam, pasti ada ekor ke bawah. La sa'ala, la dolala, la naba'a, wa mala'a, la akala, tuh ini lam, nggak mungkin alif, karena ada ke bawahnya. Fabalago, ini la sa'ala, ini nggak mungkin alif. Di alif itu, kalau udah ketemu alif, nggak mungkin nyambung. La salaka, wa khoto'a, wa khola'a. Sa, ini nggak mungkin alif, nggak mungkin lam, ini alif, karena putus tuh. Kalau lam pasti ada ke bawahnya. Sa'alaka, lala'ama, wa halala. Baik, terima kasih Bu Wanti, Bu Leni sudah beri infak ke rumah yatim ya. Yang lainnya juga silahkan ya, jangan sungkan untuk membantu kami. Berapapun yang kalian berikan, insya Allah Allah mengganti berlipat ganda. Terima kasih untuk yang sudah belajar hari ini. Nanti kita masih ada jadwal siang ya. Terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.